Anda sedang menonton The Dalang. Tahukah anda, zaman dulu-dulu, sebelum piti mudah boleh, anak-anak sangat susah untuk memakan snack. Contohnya, sekut snack serta cak gedis. Tetapi, Tok Dalang jarang makan cak gedis. Sebabnya, mak kata cak gedis tu tahi Cina. Tak sedap belilah buat jenis piti. Pak. Antara cak gedis yang popular di zaman kecil-kecil dulu banyak, di antaranya alopo serta coka-coki. Disebabkan tak ada piti nak beli cak gedis tersebut, maka budak-budak ketika itu akan mencari alternatif lain yang mana dijadikan buah-buah kayu di dalam rok sebagai makanan ataupun sebagai snack ketika itu. Mari kita semak video ini sehingga selesai. Buah terajan. Buah terajan sebenarnya bukanlah sejenis nejek Arab ataupun terajan serta jek atau belekak. Sekali tengok ia seakan buah jabik tetapi kecil sikit. Nak serupa juga seperti tahi kambing tetapi ada takah. Rasa buah terajan ini ialah kelak-kelak tapi manis dan tidaklah kelak deheng, iaitu terlalu kelak. Nama asal atau dalam bahasa surat, buah terajan ini dipanggil pokok mertajam. Pokok terajan ini sangatlah senang didapati di waktu dahulu di kawasan-kawasan kampung kecuali Kampung Baru, KL. Antara ketinggian, pokok terajan ini boleh mencecah 5 hingga 15 meter. Meter mutu kok, meter kereta, meter meti. Bunga bagi pokok terajan ini selalunya berwarna putih sepuh serta berbentuk bulat gotah. Semasa zaman muda-muda, buah terajan ini biasanya akan berwarna kuning dan semakin lama ia akan menjadi kemerahan serta apabila masak, dia akan menjadi semakin gelap serta agak kehitaman. Cara untuk makan buah terajan ini ialah repiskan daripada dahan ataupun rungkaslah di atas pokok terajan ini serta letakkan buah terajan ini di tapak tangan lalu ditepuk pok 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 beberapa kali serta anda boleh tengok jika kulitnya sudah mula pecah ataupun merekah, suaplah di dalam mulut serta kunyahlah dengan penuh berhemat kerana alangkah lidah lagi tergigit. Setelah anda mengunyah ataupun memakan buah terajan ini, janganlah anda sengih ataupun jele kepada orang. Ini kerana ia akan menunjukkan mulut anda seperti anda sedang memakan coklat hatu. Kita beralih kepada khasiat pucuk daripada pucuk terajan ini. Pucuk buah terajan ini dikatakan boleh memberi fungsi ataupun boleh digunakan untuk menggantikan pencuci muka. Caranya ialah repiskan pucuk serta upah-upah tangan ataupun letak pucuk gosok-gosok di tapak tangan berserta sedikit air. Maka apabila pucuk tersebut mula bergeser di tapak tangan anda, ia akan menghasilkan satu buih dan agak kehijauan yang mana kita sapukan di muka untuk mengubati masalah jerawat. Semakin lama pokok terajan ini semakin pupus. Ini kerana zaman learning rok sudah tidak banyak. Kerana rok-rok yang ada akan ditebang untuk mendirikan rumah. Semoga video ini mengingatkan anda kembali kenangan anda bersama kawan-kawan anda semasa makan buah terajan ini. Baiklah, itu saja daripada The Dalang. Besta, very good, gipata, makan sekut.